Tapi ramai yang selaktif ni, sendiri yang selaktif aja lah. Bolan thale tunggu, sing selalu ane bangun, bike besma tu sana, mungkin order kan sana tunggu kari bay. Suraj bike jalan ane, le? Sing tak bike besma thale sana? Naji sing thale tunggu, jalan ke hasap, berkar jalan yang lain tunggu. Belai hasil matang lagi tu, waktu ini sudah white tuh kan? Tadi. Kule, sini logger mana? Pakai sok pelele kan? Nanti ingkari log, rumah aja. Nanti orang hukum mana lagi sih? Bol belai short aja. Zun, bos abang tu, beli tang lagi, akhirnya mana lagi tu? Nanti orang sok pelele kan? Ruko. Nanti orang le. Lalu mana SPU camp? Le, harus tu kes nalai mat masa tu. Ball belai short ni bangun. Apa nu ball le available nama vali ha? Bunyi rubber bagan. Thok zago nama vali ha? Naju le nalai tu masa tu. Zoom kayu bungsu. Tapi ke bola apa jelah ha? Matang lagi na. Tak tanggul, hai hai, si malu matang lagi na kunaji. Bola garis ke dalal jelah ha? Naji, jauh tu lain lazak mun. Bela lain lazak. Naji, asal aja dekti. Naji. Nah, jadi tu garis ya kata saya. Bela risks tu ha. Apa yang mungkin saya kaya kiri? Back to the bike back. Nah, di sini army retirement. Bukan ni kan? Nah, di sini army retirement kaya. Hai sok boleh pilih ha, tapi hai makar lagi tu nai, beli kos toma vali ha. Nadi bol busuk bangkana. Nongol aja deh.